Hai semua, apa kabar? Selamat datang ke hari Isnin Melayu bersama saya. Hari ini, saya akan memperkenalkan diri dalam bahasa. Okay, let's go. Nama saya Tanya, saya duduk di Kuala Lumpur. Saya ada 3 orang adik beradik, 4 orang anak lelaki dan 1 orang anak perempuan. Saya anak tengah dalam keluarga saya. Umur saya... Tolong tunggu sekejap. Let's do the math. Umur saya 372 bulan. Bulan, tahun bulan. Buat matematik. Tulis boleh tak comment section? Pandai ya. Ya. Saya masih bujang lagi. Tapi ayam adalah cinta saya. Ayam. Cinta saya. Awak pula macam mana? Okay. Warna kegemaran saya ialah biru. Okay. Biru. Ada boleh mengemukakan soalan mengenai saya dan saya akan memblas video saya yang seterusnya. So, there. Bagaimana bahasa saya dari 1 hingga 10? Terima kasih kerana menonton. Jumpa minggu depan. Like, share, comment, dan subscribe. Bye guys.